soal sumber air ini terletak di bawah bidang kuasa kerajaan negeri, tetapi tentulah di peringkat kerajaan persekutuan kita nak memastikan bekalan air yang mencukupi untuk semua negeri-negeri yang ada di dalam persekutuan Malaysia. Dan kita tahu bahawa dalam keadaan permintaan air yang semakin tinggi akibat peningkatan penduduk maka dan juga tekanan akibat perubahan iklim, maka realiti water transfer ataupun pindahan air antara negeri ke negeri menjadi semakin perlu, ya. Dan sekarang kita sudah pun lihat ada water transfer dengan izin daripada Pahang ke Selangor, water transfer daripada Johor ke Melaka, dan water transfer daripada Kedah ke Pulau Pinang. Ini yang sudah ada, dan mungkin di masa akan datang lebih banyak lagi perkara ini berlaku. Dan termasuk yang kita kaji selama ini tentulah antara Perak dan juga Pulau Pinang. Ada beberapa perkara, sebagaimana saya tegaskan, ini kerajaan negeri kedua-duanya perlu mengambil inisiatif untuk berbincang tentang perkara ini. Kerajaan Persekutuan bersedia untuk menjadi pemudah cara, dan saya mendapat indikator daripada kedua-dua belah kerajaan bahawa perbincangan ini boleh bermula dengan baik, dan ini telah pun disuarakan baru-baru ini di dalam mesyuarat Majlis Air Negara yang dipengerusikan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan dihadiri oleh MB Perak sendiri dan juga Exco Zairil daripada negeri Pulau Pinang. Jadi tetapi perkara kedua juga sebagaimana yang saya sebut semalam, soal tarif air juga memainkan peranan yang penting, sebab sekarang air ini tidak ekonomik di sektor air ini tidak ekonomik di Malaysia, ya, sebab kita punya tarif terlalu rendah, jadi banyak kurangnya pelaburan, penggantian pipe dan sebagainya. Itulah kita tengok kadar NRW yang masih tinggi di banyak negeri. Jadi sebab itu saya telah sebut bahawa ada kesepakatan rentas parti dalam perbincangan-perbincangan kerajaan negeri untuk kita lihat semula tarif air di negeri-negeri, dan kami di Kerajaan Persekutuan kita akan menyediakan kertas Jemaah Menteri dalam masa yang terdekat tentang perkara tersebut.